Hai semua, so hari ni saya nak share cara untuk sign PDF dengan mudah. So, mula-mula kita pergi ke I love PDF. And then, kalau tengok kat sini kan, ada option sign PDF. Kita klik sign PDF tu. Lepas tu, kita klik select PDF file. And then, kita pilihlah file apa yang kita nak letak sign tu. Let's say saya ambil contoh PDF ni kan. Okay, boleh pilih only me untuk sign PDF tu. Okay, so kalau korang tengok kat sini kan, bila type nama kita, dia ada bagi suggestion lah sign-sign yang kita boleh guna. Tapi biasanya of course lah kita nak sign tu original daripada kita sendiri kan yang sign, tak naklah guna option yang dia bagi ni. Kalau tengok kat bahagian tepi ni, boleh pilih yang yang macam bentuk sign ni. So kat sini korang boleh sign lah guna mouse korang. Okay, tapi kalau kita tengok kat sini macam tak berapa nak cantikkan sign kita kan sebab guna mouse. So korang boleh sign direct daripada phone korang. Caranya, korang klik dekat bahagian draw from your mobile device ni. So bila korang klik draw from your mobile device ni, dia akan keluar QR code. QR code ni korang boleh scan guna QR scanner. Okay, so kat sini dia ada beritahulah, you can download QR scanner apps in Google Play. Tapi kalau korang macam tak nak download QR scanner apps daripada Google Play ataupun App Store, korang boleh je guna QR code scanner daripada Facebook. Ha. So saya akan tunjuk contoh. Ambil phone korang dan kita pergi kepada Facebook. And then tekan dekat bahagian search ni. Okay, bila kita tekan dekat bahagian search ni, korang boleh nampak ada lambang QR code ni kan. Ni sebenarnya QR code scanner. So kita tekan QR code tu. And then nampak dah boleh scan dah. So kita scan je lah QR code ni. And then dia akan keluar macam ni. So korang boleh tengok dekat bahagian petak ni, actually korang boleh sign lah menggunakan tangan korang. So bila korang sign macam ni, dia lagi nampak ori lah kita punya sign tu kan. Tekan apply and then dia akan tulis signature sign, you can close this tab. Maksudnya sign tu dah masuk dalam I love PDF tadi. Kita tekan OK. Okay, lepas tu tengok balik website I love PDF dekat kita punya laptop. Nampak dah ada dah apa yang kita sign dekat phone kita tadi. So boleh tengok kat sini kita punya sign tu lagi smooth lah kan, sebab kita guna tangan kan, bukannya guna mouse ke apa. Okay, then kita boleh klik apply. Lepas tu kalau tengok dekat sini, drag and drop signature fits onto the document. So korang boleh masukkan sign tadi tu ke dalam tempat yang nak sign tu lah. Just drag je. Okay, lepas letak sign dekat tempat yang korang nak, korang just tekan sign. And then tunggu kejap, dia akan proses lah sign kita tu dekat atas PDF tu. Okay, dia akan tulis you sign successfully. Kita pun tekan download sign copy. Tengok, dia dah download dah PDF yang ada sign kita tu. So, tengok bila kita buka. So, tengok bila kita buka, dah ada dah lah sign kita dekat PDF tadi. Jadi itu saja yang saya nak share hari ini, cara nak sign PDF tanpa perlu download apa-apa apps, just guna je website online. Siapa-siapa yang ada soalan boleh tinggalkan soalan anda dalam comment box, and insyaAllah saya akan share lebih banyak lagi info-info bermanfaat tentang digital. So don't forget to like, follow and subscribe. Okay, bye-bye.